kali ini cara macam mana nak bagi cat ni tahan panas. Okey, sebelum tu macam biasa, tekan butang subscribe. Okey, mula-mula sekali, buka semua skru pada cover magnet ni sepanas saiz 8. Cover rantai pun kena buka. Pedal gear pun kena buka juga sebab tersangkut. Okey, sekarang ni dah boleh keluarkan cover magnet. Lepas tu buka cover atas. Aku malah nak buka semua, jadi buka yang atas je, buang wire dia. Cabut je klip dia. Dua wire, cabut klip. Sudah. Okey, sekarang ni gosok dulu dengan tak pasti, bagi dia rata, jadi licin, buang cat mana yang mengelupas tu. Okay, polish sikit bagi hilang dia punya karat. Okay, bagi dia licin sikit lah. Okay. Lepas tu bilas, macam biasa lah bilas. Okay, cuci sikit yang mana yang melekat-lekat tu. Buang minyak, cuci dengan sabun, buang minyak.
Okay, lepas basuh, keringkan. Okay, keringkan. Okay, hardener ni tugas dia untuk tahan suhu panas. Okay, kita cat hitam, bukan hitam kilat, hitam malap. Okay, sekarang ni bolehlah kita nak bacuh cat. Masukkan sedikit cat dengan kadar apa yang kita nak tumbuh. Okay, lepas tu masukkan satu pudung tina. Okay, okay, ni hardener ni, kata botol ni untuk 1 liter cat. Okay, kita gunakan sikit je. Okey, masukkan satu tudung hardener. Okey, hardener ni fungsi dia untuk tahan suhu panas. Okay, jangan masukkan banyak sangat. Jadi dia cari. Okey, kacau lah bagi dia sebati. Okay, sebelum spray tu kita setting dulu kan. Okay, biar dia halus. Cuci dulu. Okay, nanti kasih tumpuk. Okay, dah jadi cantik. Dah boleh start spray. Sikit dulu, step to step. Okay, layer spray. Okey, dah siap. Keringkan dulu. Lepas tu boleh pasang.